Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pagi ini kita baca ayat yang ke berapa ni? Ayat yang ke-11. Muka surat 360. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Wallahu bikulli syai'in alim. Sadaqallahul azim. Ma asaba min musibatin, tiada sesuatu musibah yang menimpa seseorang melainkan dengan izin Allah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah, dan sesiapa yang beriman kepada Allah, nescaya Allah akan membimbing hatinya. Wallahu bikulli syai'in alim, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Ma asaba min musibah, asaba menimpa, min musibah apa jua musibah, illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Ayat ini bersambung dengan ayat sebelum ini yang menyatakan iman dan kufur dan keadaan pada hari kiamat, yaumut taghabun, yaumut taghabun. Ayat ini menjawab satu persoalan, satu pertanyaan yang kira-kiranya berlaku. Iman dan kufur juga satu, kufur juga satu musibah, munafik satu musibah, malapetaka ni. Kerana kafir membawa seorang ke neraka, kafir. Jadi musibah juga, ini pun musibah. Ayat menyatakan apa dua musibah yang menimpa manusia dia tidak akan berlaku, tak akan menimpa kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah, tanpa izin Allah maka tidak akan berlaku apapun dalam dunia ini, apapun terhadap manusia. Tetapi sesiapa yang beriman kepada Allah terlebih dahulu, maka Allah akan bimbing hatinya supaya dia dapat berjalan di atas jalan yang lurus dan akan membawanya ke suatu matlamat yang selesa dan aman dan tenteram. Hakikat bahawa dunia ini bukan tempat untuk kita berehat, tempat kita diuji, tempat berhimpunnya segala malapetaka. Kadang-kadang pada seorang itu bukan satu tapi dua, tiga, sakit, miskin, lepas tu tua pula. Jadi ini dua, tiga perkara ada pada seseorang. Kita harus memahami inilah dunia. Dunia, orang katanya kadang-kadang yang memihak kepada kita, kita senang, kita kaya. Kadang-kadang kita miskin dan kita hidup melarat, ada begitu. Semua ini malapetaka. Dalam bahasa Arab apabila disebutkan min musibah, ada min di hadapan itu, terjemah harfiahnya ma apa jua yang menimpa, apa jua bala, min musibah, sama ada bala itu kecil ataupun besar, semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala.
Apa jua? Kita kena bala sakit teruk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita terpijak duri, terpijak paku juga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, musibah. Bagi seorang mukmin hendaklah mempercayai bahawa setiap musibah yang menimpa manusia ada hikmat di sebaliknya. Tidak ada seorang itu ditimpa malapetaka dengan percuma begitu sahaja. Tidak ada. Mengapa tidak ditimpa orang lain? Mengapa orang lain masih muda? Mengapa orang masih muda tapi dia mati dalam usia yang sangat awal? Ada hikmat yang tidak diketahui oleh manusia, dan Allah Subhanahu wa ta'ala mahu begitu menusi hikmat yang ada padanya. Masalahnya bukan masalah musibah, bukan masalah malapetaka, tapi masalah manusia tidak memahami secara terperinci malapetaka itu berlaku. Kita tidak tahu secara terperinci, tapi kalau kita tahu secara terperinci, mungkin kita katakan sila datang malapetaka itu, welcome, selamat datang. Kita akan katakan kepada musibah yang menimpa. Sebab musibah tidak akan berlaku tanpa hikmat yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi oleh kerana itu kita perlu memahami banyak aspek, banyak perkara. Kadang-kadang kita lihat seorang pesakit di hospital, kakinya dipotong. Kita tak tahu. Kalau kita tak tahu, kita kata pasal apa doktor? Kalau tak bawa bagi sini pun baik, kita kena potong kaki dia. Potong. Ada yang kena tebuk kepala, ada kena belah perut, kena buang barang-barang yang penyakit dalam perut itu. Kita tak boleh kata kalau tak potong memati juga. Oh, itu alim sangat tu, alim. Tetapi kalau kita mengetahui apa yang dikehendaki oleh doktor yang merawat penyakitnya, kita kata buatlah apa-apa pun doktor nampak, doktor ikutlah doktor mengaji tu macam mana, buatlah. Kalau nak kata jangan potong kepala, sudahlah, potong kepala tu tentu tak hidup dah. Tak potong kaki tak apa, tapi nak potong tak kat mana. Kat lutut boleh berkira lagi, atas lutut sikit boleh. Ini hikmat yang seumpama ini sering berlaku pada kita pada musibah, dan di antara muamalah di antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pentingnya ialah sejauh mana kita iman kepada Allah yang mempunyai sifat-sifat yang selalu kita baca di dalam Al-Asma'il Husna. Al-Alimul Hakim. Al-Alimu maha mengetahui, tak cukup setakat itu, tapi maha bijaksana. Ini. Jika bijaksana tapi tak mengetahui, tak ke mana-mana juga. Bijaksana tapi tak ada ilmu, jahil. Bijak tapi tak mengaji. Bijak perlulah digabungkan dengan ilmu. Berilmu tetapi hakim, berilmu dan hakim. Inilah dia keadaan yang berlaku pada manusia. Demikian juga kepada iman dan kufur. Mengapa dia kafir? Kita tidak berperang dengan orang itu dengan sebab dia kafir, tidak dengan sebab dia khianat kepada Islam. Kafir itu kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada sebab mengapa nak dibunuh orang kafir. Mengapa? Ini adalah satu penyelewengan atas nama agama. Bunuh orang kafir, tak ada, satu dosa yang sangat besar. Kafir yang menyerang orang lain kerana bencikan Islam, ya, itu tak boleh. Itu bukan kerana kamu kafir, kerana kamu jahat. Tapi jika kafir itu zimmi, kafir yang bernaung di bawah naungan Islam, kerajaan Islam, dia datang ke sini, dia duduk di sini, dia sanggup patuh kepada peraturan-peraturan yang ada di sini, peraturan Islam, dia terima, maka dia boleh hidup dengan aman dan damai. Undang-undang Islam wajib mengawal keselamatannya, darahnya, harta bendanya, keluarganya, dan segala apa yang berkaitan dengannya. Hak yang dia wajib diberi kepadanya seperti mana yang wajib diberi kepada orang Islam. Lil muslimin alaihim ma 'alal muslimin, kewajipan yang dikenakan ke atas mereka seperti mana kewajipan yang dikenakan kepada orang Islam. Dia menyalahi peraturan yang dikenakan undang-undang, dia pakai kereta tak betul, mesti didenda, mesti dia bayar cukai, mesti segala-galanya.
ma'alal muslimin. Tapi zakat tidak diwajibkan, sebab tidak diwajibkan ke atas mereka kerana zakat boleh membersihkan dosa. Dosa mereka tidak boleh dibersih kecuali dengan bertaubat dengan iman. Oleh yang demikian, zakat tak boleh diberi, zakat juga mereka tak boleh ambil. Tak boleh ambil zakat. Sebab zakat dia boleh membersihkan dosa. Bagaimana untuk membersihkan najis? Najis yang seluruhnya najis tidak boleh dibersihkan lagi. Islam dahulu ambil zakat. Atanam awal-awal lagi, walaupun mereka kaya, tapi alal mu'allafati qulubuhum, orang yang dijinakkan hati mereka, atanam al-mu'allaf. Itu dia hubungan antara kita dengan orang bukan Islam. Tapi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, hubungan mestinya lah hubungan iman. Yahdi qalbah, Allah akan tunjuk hatinya jika dia mengetahui hakikatnya. Sama juga dengan pesakit, jika dia akan mengetahui hakikatnya, maka tidak lagi masalah. Jadi apa masalah manusia pada hari ini? Apa manusia masalah dengan hal ini? Manusia perlu faham siapakah Allah. Allah yang menciptakan segala-galanya. Allah yang menciptakan penyakit, dia juga yang menciptakan ubat. Allah Subhanahu wa taala menciptakan ubat, sesuatu ubat diketahui oleh orang yang mengetahui dan tidak diketahui orang yang tidak mengetahuinya. Ubat, banyak ubat. Penyakit, bagi semua penyakit ada ubat, kecuali penyakit tua, kecuali penyakit mati. Dua perkara ini tak ada ubat. Tak payah carilah, buang masa je, duduk di rumah cukup. Sebab apa? Ubat pun tak ada dah. Cakap apa nak cari? Ubat sakit tua. Orang duk menipu kita, dia menipu awet muda. Tua dia tak ada muda lagi. Tak ada muda. Jadi oleh yang demikian, jangan buang masa jangan buang masa. Perlu faham bahawa tangan yang maha adil dan penuh hikmat itulah sebenarnya yang mengaturkan alam ini, mengaturkan umur kita, dan mengaturkan musibah yang menimpa seseorang. Kadang-kadang musibah ini ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala, selesai satu musibah, masuk musibah yang lain, masuk musibah yang lain, tak habis-habis sepanjang usianya, musibah dalam musibah dalam musibah. Bila nak selesainya? Faham? Tangan Allah Maha Adil yang mengaturkan segala penyakit itu. Oleh yang demikian, bersabar adalah lebih baik baginya. Sabar yang membersihkan segala-galanya. Ada kemungkinan, tapi kita tidak mengetahui hakikat sebenarnya. Kemungkinan dia akan masuk surga tanpa kira-kira lagi, terus masuk surga. Oleh yang demikian, maka dia dalam dunia dia akan ditimpa bala dan bala supaya dia masuk surga dalam keadaan bersih tanpa hisap. Kalau kita ketahui sampai ke situ, kita kata tak apa, datanglah apapun musibah sebelum mati ini, kita boleh terima dengan baik hati. Inilah namanya iman kepada Allah Subhanahu wa taala, bakal membimbingnya dalam perjalanan menuju akhirat. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah, akan menunjukkan hatinya. Beza orang yang beriman kepada keadilan Allah Subhanahu wa taala dan orang yang menuduh Allah Subhanahu wa taala tidak adil dalam melaksanakan sesuatu musibah. Tak apa sebab. Orang tu tak ada sebab apa-apa dosa, tak ada apa, tak ada. Tiba-tiba Tuhan kena timpakan penyakit yang sangat besar. Penyakit dia tu tak mati je, sakit dia bertahun-tahun lamanya. Itu kita membuat satu tuduhan melulu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ma asaba min musibatin illa biiznillah, tidak ada perkara yang menimpa seorang manusia, apa jua musibah, tidak akan berlaku kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita tatbikkan, kita fahami kaedah ini. Bila kita memahami kaedah ini, kita menjadi seorang mukmin yang lebih tinggi tahap dan martabatnya. Kadang-kadang seorang itu tidak memahami mengapa kita berbuat begitu. Mengapa tidur malam pintu pagar dia tak tutup? Mengapa? Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Mungkin kita sendiri lebih faham tentang diri kita, orang lain tak faham. Orang lain faham pintu-pintu mesti tutup, tapi hamba Allah itu tak tutup. Dia kata dia tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sila kalau nak tawakal begitu kepada Allah, boleh. Tetapi tawakal kepada Allah sampai kepada peringkat akhirnya, jika rumahnya dipecah pada malam itu, pencuri masuk, hartanya dirompak, segala-galanya dirompak, dan dia binasa pada malam itu, jangan persalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan. Tangan itu maha adil dan maha bijaksana. Ingin menjadikan dia sebagai seorang contoh kepada orang lain, jangan bertawakal begitu. Bertawakallah, tetapi anda mempunyai jalan. Mengapa anda bertawakal begitu? Mengapa anda tutup? Mengapa anda tidak tutup pintu? Ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Tidak ada sesuatu yang menimpa manusia dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang bala yang menimpa kita, dia boleh bertukar dengan segera kepada nikmat. Malah musibah itu sendiri nikmat. Kita boleh memahami nikmat. Mengapa? Allah Subhanahu wa ta'ala tangannya maha adil, maha perkasa, maha bijak, maha berilmu. Tangan ini jika dia menimpakan seorang itu dengan musibah, maka di sana ada nikmatnya, di sana ada hikmatnya. Dia tidak akan berlaku dengan percuma, ada hikmat, ada nikmat di sebaliknya. Jadi kalau begitu kita serah sahaja kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tunggu nikmat yang akan datang. Nikmat akan datang. Jika tak datang di dunia, akan datang di akhirat. Pastinya seorang itu tidak sia-sia menerima suatu bala, tetapi mestinya kita terima dengan penuh iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sinilah letaknya qada dan qadar. Iman kepada qada dan qadar. Iman kepada qada dan qadar tidak akan sia-sia. Ini bukan satu perkara main-main. Tidak main-main. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sesiapa yang menyerah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah akan memberi kepadanya kecukupan. Kita cukup. Tak pergi doktor pasal apa? Tak apalah, nanti kita pergilah bila. Mengapa anda tidak cepat? Anda lebih tahu tentang diri anda. Anda tahu apa itu qada dan qadar. Anda tahu bahawa musibah yang akan menimpa akan bertukar menjadi nikmat, tetapi kita tidak mengetahui hakikat nikmat itu bagaimana datangnya. Kadang-kadang seorang itu selepas dia sakit dapat anak ramai pula. Dulu tak dapat anak, dah kahwin dekat 10 tahun tak dapat anak. Selepas daripada demam besar, lepas tu datang. Wah, rupa-rupanya itu dia ada perkara yang tersumbat. Kena bagi penyakit dulu supaya longkang itu dia terus jalan. Ya, ini siapa mengetahui begitu? Tak ada siapa yang mengetahui. Allah Subhanahu wa ta'ala jua yang maha mengetahui tentang hakikat yang ada di sebaliknya. Kadang-kadang kita lihat motocar berlaku satu pelanggaran yang bila tengok kepada kesan tu, ini mati dah orang ni, mati dah, kita kata begitulah, hancur. Tetapi tidak Allah Subhanahu wa ta'ala menyelamatkan, tapi memusnahkan motokarnya, memusnahkan kenderaannya, tapi tidak memusnahkan nyawanya. Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam dicampak ke dalam api. Pastinya api membakar. Itu fitrah, itu yang dijadikan tabiat yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Api membakar, tetapi tidak membakar Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Mengapa? Dia sudah sampai kepada peringkat itu. Nabi Ibrahim berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tidak sama sekali goyang dalam iman dan akidahnya. Terus dicampak, dibakar, tapi tidak terbakar illa biiznillah. Terbakar ataupun tidak terbakar, izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bergantung pada sama ada Allah izin ataupun tidak izin. Manusia dalam soal mati, bukan soal dalam musibah yang kecil dan yang besar. Mati kita katakan musibah yang paling besar sekali. Mati satu perkara yang mudah saja bagi Allah Subhanahu wa ta'ala untuk melakukannya. Kadang-kadang seorang itu tumbang sekali jalan, terus mati. Terus setitis darah dalam kepalanya, darah beku dalam kepalanya sudah cukup untuk mengakhiri hayatnya. Jadi kalau begitu, ayat ini ingin mengajar kita iman kepada Allah boleh menyelamatkan, maka iman kepada Allah juga boleh berlaku di mana-mana. Iman kepada Allah berterusan. Waktu
Kadang-kadang dia berlaku malapetaka, memerlukan dia sabar. Dia menerima nikmat juga satu malapetaka. Nikmat satu malapetaka. Nikmat di dunia ni tidak ada yang 100% nikmat. Tetapi nikmat di dunia ini kadang-kadang kita terimanya tidak dengan syukur kepada Allah. Satu malapetaka. Kita tidak sedar bahawa itulah ujian Allah Subhanahu wa taala yang datang kepadanya. Dia tidak menyangka rupa-rupanya nikmat ini membinasakannya. Jadi kalau begitu, sama ada nikmat, terimalah dengan penuh dengan iman. Nikmat malapetaka juga terimalah dengan iman. Malapetaka pada waktu datangnya malapetaka, sabar. As-sabru, sabar. As-sabru 'ala al-bala, as-syukru 'ala an-ni'mah. Syukur apabila terima nikmat. Semuanya yang kita sebutkan tadi perlu dipahami, bukan musibah, bukan nikmat, tetapi apa yang akan terjadi. Jadi kalau begitu sama ada datang nikmat ataupun bala, dia memerlukan kita membuat sedikit muhasabah. Muhasabah, mengapa malapetaka berlaku? Mengapa? Mungkin ada dosa, mungkin dosa tidak bertaubat, mungkin hutang orang tak bayar, mungkin banyak perkara. Selesaikan perkara ini. Selesai. Ini adalah peringatan. Kalau tidak peringatan itu pun, maka kita membuat muhasabah adalah sesuatu yang sangat baik. Muhasabah, sebab kita tidak berhenti di sini, kenderaan kita akan berhenti di syurga. Kalau sampai, kita perlu memahami juga bahawa segala nikmat ini, nikmat hakikatnya bukan nikmat. Hakikatnya bukan nikmat. Kita bersyukur kepada nikmat itu dan kita bersabar. Hakikatnya bukan nikmat dan bukannya malapetaka, tetapi hakikatnya bagaimana kita boleh melayani kedatangan nikmat, bagaimana kita boleh melayani kedatangan malapetaka itu. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Orang yang tidak terkena, tidak ditimpa ke atasnya malapetaka. Sepanjang hidupnya tak pernah demam. Adakah orang begitu? Ada sehingga dia bangga. Tak pernah sakit, tak punya jumpa doktor. Dua jenis ni. Dua jenis. Satu dia kata tak ada penyakit dia, tak pernah kena penyakit apa. Tak ada. Yang pertama kerana dia takut doktor dan dia takutkan ubat. Dia tidak pernah cek diri dia, tak pernah buat pemeriksaan, maka dia tak sakit lah, dia kata. Tiba-tiba datang hak besar sekali, mati tu, tak ada penyakit. Heran kita, dia tak ada penyakit tapi segera mati ni. Pasal apa ni? Penyakit apa? Itulah dia penyakit mati. Ada di antaranya yang memangnya dia seorang yang sehat juga malapetaka. Sehat orang yang tidak pernah mengenali musibah. Ini orang yang tidak merasakan sombong, lupakan Allah Subhanahu wa taala, kerana yang mengatur itu ingin melihatnya. Sejauh mana seorang ini boleh memahami kesehatannya itu? Sejauh mana dia boleh faham siapa yang memberikan kesehatan? Tangan mana yang mengatur kesehatan jantungnya, darahnya, segala-galanya itu? Ma asaba min musibatin illa bi iznillahi wa man yu'min billahi hadi qalbah. Wa man yu'min billah, sesiapa yang beriman kepada Allah. Iman kepada Allah, musibah itu adil, musibah itu hikmah. Musibah itu, malapetaka itu satu keadilan, dan malapetaka itu satu hikmat. Biar sampai ke sini, apabila sampai ke sini, seolah-olahnya hati kita terbimbing. Hati itulah terbimbing. Bersyukurlah dan bersabarlah dalam apapun keadaannya, kerana yang mengatur itu adil dan hakim. Al-adlul hakim, dua-dua ini sifat Allah. Ma asaba min musibatin illa bi iznillahi wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Sesiapa yang beriman kepada Allah, hatinya akan dibimbing. Bagaimana hati itu dibimbing? Hati itu melihat segala musibah itu dianggapnya sebagai nikmat. Musibah itu sebagai nikmat. Nikmat yang pertama, menegurnya, memberi kepadanya peringatan. Ini satu peringatan.
Ini kalau begitu, ini nikmat. Kita boleh bersiap lebih awal dengan sebab kedatangan malapetaka yang pertama tu kadang-kadang hak kecil sebelum datang hak besar. Hak kecil itu pun dah sebelah tubuh dah mati sebelah tubuh dah, itu hak kecil. Kalau datang hak besar macam mana? Hak besar tu dia datang ke hidung, dia cabut nyawa terus. Hak besar ni. Jadi nikmatlah kita nak sebut. Beriman kepada Allah, yahdi qalbah, Allah akan bimbingnya ke jalan yang lurus. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, sesiapa yang beriman kepada Allah akan bimbing hatinya. Wallahu bikulli syai'in alim, Allah Maha mengetahui terhadap semua perkara. Tak ada perkara apa yang tersembunyi daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ini iman. Jangan kita anggap bahawa kita dipinggir oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak dipinggir Allah, kita dihormati olehnya dengan mengingatkan kita kepada masanya akan tiba. Segeralah mengambil langkah-langkah yang terbaik kita. Itulah dia ayat yang memberi kepada kita suatu rangsangan. Jangan mengambil hendaklah kita mengambil perhatian, jangan kita abaikan kepada peringatan-peringatan ini. Kalau loceng itu sudah berbunyi, bangun segera. Pukul 5 sudah. Jangan pula pukul 5, sikit lagi lah. Orang ni mungkin dia tak semayang lagi, dia tidak akan datang lagi datang masjid, sebab peringatan yang diberi kepadanya itu diabaikan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والحمد لله رب العالمين.